Okay, assalamualaikum. Saya set boom. Okay, ni menu abel dah. Tapi hok abel duk terlelio tak dia lagi. Tengok saya tak ni dia ni. Sama bawa pau dah. Lepas tu, okay. Lepas tu saya mula. Ni. Sehingga daging tulah. Oh, saya mula tengok. Oh, puas hati saya mu. Oh, puas hati, puas hati. Lepas tu ada lemuk-lemuk sikit dah. Oh. Terlelio gok-gok abel mu ni. Oh. Ambil isi so. Okay, saya mu. Kita terharu ya, setahun mana lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, jadi. Jadi. Lepas tu budu ni, kita ada telur deh. Telur rebus budu ni. Oh, okey, saya mau. Tok sini dulu. Okey, lepas tu kita ada ikan beranak pulak, saya mau hari ni. Oh, crunchy bunyi sekali dengan sisik-sisik dia, okey. Kita goreng crunchy, tok lepas sini. Kita ada ni. Ule sambung nyawa deh. Okey. Kita buat kombinasi lalu setmu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, daging stok kau kena ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, jadi sambal yang baru buat setmu ni. Panas-panas lagi ni. Panas-panas ni. Balik ni buat selalu. Tok sini sekmu. Tengok daging. Puk ni. Puas hati sekmu. Terubu, budu. Puas hati. Ni, sambu nyawa. Kombinasi sepuluh sekmu dia. Terpadu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ni nasi kosong, oh, palo dia ni, Bismillahirrahmanirrahim. Kita bukan nak temu, wah, aku sungguh. Ini kita ada apa ni? Bunga kunyit, Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Bunga kunyit sikit. Ini sikit. Daging sikit. Memang betul-betul perfect saya mu. Dengan pedahnya. Dengan masanya. Dengan ikan crunchy duduk dari ni puas hati saya mu. Buangin sekejap pun. Boleh tengok ke suasana buangin. Makan benda lagu ni ringkah-ringkah. Skoda. Kita beranok. Okay. Goy crunchy kuah hati sekejap pun. Gemuk malak. Tak nak berhenti saya mu. Menu Skoda gini pun cukup dah saya mu ya. Saya mu, kombinasi hari ni ke? Betul-betul kombinasinya sepenuh. Terpadu ni. Eh, bagai. Boh.